Hello guys, my name is King Rusdi. And my name is Nekota. We are from team Kura Maker. So hari ni ada special sikit lah, eh? Ada special sikit, memandangkan ramai yang tanya macam mana nak ukur, macam mana nak buat inner suit apa semua, macam mana nak ukur. So hari ni kita orang akan ajar macam mana nak ukur badan. So kalau korang nak order inner suit dengan Kura Maker, ada dua cara lah. Ada dua cara. Satu, korang datang kat studio kan, lepas tu ukur, neko ukur. Ataupun satu lagi, kita orang ajar korang dekat dalam video ni macam mana cara nak ukur A to Z. Alright. So korang, sebelum korang nak start ukur pun, korang boleh download template yang kita orang buat. Ada senarai template dekat sini, ada kat description below, korang boleh download and then korang isi sendiri. Of course, ukur dalam apa? Inci. Pastikan ukuran tu dalam inci, bukan cm ya. Yes. Inci, okey. So, jom kita start ukur lah, sebab dalam ni ada banyak, beberapalah banyak ukuran dia. Ada berapa? Ada 13 cara ukuran yang kau kena tahu, wajib tahu supaya kita orang boleh jahit dengan betul. Yes, yes, yes. Ada 13 cara. So, kita start lah daripada first, iaitu bahu, iaitu shoulder. Mulakan. Jom. Sekali lagi. Sekali lagi. Dari bahu sini, dari ujung sampai ke ujung. So kau ambil lah besar sikit, 16.5. Lepas tu kita buat, kita nombor 2, kau kena ukur bahu depan. Bahu depan kau kena ukur macam ni. Dari ketiak ke sujung ketiak. So ini bahu depan. Ni dada, kau ukur sini. So 14.5. Nampak tak? So bahu belakang, iaitu dari ketiak ke ketiak tapi belakang, sama juga ujung ke ujung, sama. So sini ketiak belakang 16 inci. And then nombor 4 adalah keliling dada, iaitu angkat tangan, korang kena macam ni. Dada ambil dari belakang, ukur, tarik ke depan, pastikan kosong ni ke depan, ke dada. Okay, ngam-ngam dada korang, 31 inci. And then bahu ke pinggang depan, iaitu nombor 5, step 5. Bahu ke pinggang depan, ambil daripada bahu sampai ke pinggang depan, pegang pinggang. Okay, pinggang sampai pinggang. Okay, 21.5 lah, besar sikit, 21. And then lepas, ambil pinggang, ukurkan pinggang dia, iaitu buat macam pinggang. Okay, pinggang, ambil daripada belakang, ambil belakang macam biasa, macam ukur keliling dada tadi. Ni ke depan, ambil tengah, pusat, mana pusat, sini pusat. Okay, pinggang tu ambil daripada start pusat, pusing belakang sampai ke pusat, 28. So lepas saya settle pinggang, kau ambil ukuran, kita ambil panjang lengan, iaitu step nombor 6. Panjang lengan ambil daripada bahu tepi ni sampai pergelangan tengah, pergelangan tangan, 22 inci kat situ. So ambil ukuran besar lengan. Besar lengan, tengok besar lengan korang lah macam mana. Ambil di sini ukur, jangan ambil terlampau ketat macam ni, kena ambil besar sikit mana korang boleh masuk lengan korang lah. Tangan, so sini besarkan 9, macam tu. Lepas besar lengan, korang kena ambil ketiak, iaitu angkat ketiak. Korang kena angkat ketiak, angkat pusing belakang ke ketiak sini, pusing, sama juga. Hala ke depan supaya korang boleh nampak. Hala. Okay, macam biasa ketiak tak boleh ketat sangat, nanti korang tak selesa. So korang ambil besar sikit, besar sikit dalam sini 15. So nanti korang nak masuk ketiak, tak ada lah korang berpeluh-peluh situ. Lepas ketiak, korang ambil peha, kaki pula, kita turun ke bahagian kaki. Tadi bahagian atas, peha. Okay, peha, ambil bahagian dari sini, pusing dari belakang, pusing ke depan balik, sama, ambil ke kosong. Peha korang kena ambil ikut ngam-ngam, sebab tak boleh besar sangat, nanti kelangkang jadi labur. So sini ambil 18. Lepas besar peha, korang ambil besar kaki, iaitu ambil ke bawah sekali kaki punya seluar, kaki punya seluar, sama juga, tak boleh ketat, jangan ketat-ketat, ambil besar sikit supaya boleh masuk. 13 11 macam tu lah, 13 12.5 macam tu, besar sikit.
And then kau ambil iaitu kelangkang. Kelangkang ni kau kena tahu pusat mana pusat. Okey. Kelangkang ambil daripada pusat, suruh orang pegang sampai ke belakang. Sebelah satu tangan pegang pusat. Satu tangan pegang pusat, satu tangan pegang pinggang. Mana pinggang awak? Pegang sebelah lagi pinggang. Okey. So pinggang sini. So ambil pinggang sini. So 27. Ha. So ulang balik dari depan. Okey, satu tangan pegang pusat. Cepat sikit boleh tak, cameraman? Unduk ke belakang sampai ke pinggang. Satu tangan pegang pinggang. Sebelah tangan tu pegang cameraman pinggang. Cameraman gaut dah. Pegang pinggang. Okey, sini 27. Ah, 27. Atas balik. Kelangkang. And then panjang baju ke belakang. Ke belakang bagi panjang. Panjang baju iaitu ambil daripada ukuran bahu. Pegang bahu sampai buku lali kaki. 55 buku lali kaki. Dah settle semua ukuran. Ah, itu yang korang kena masukkan dalam description yang disediakan. Ha. Dia agak wiggle-wiggle sikit kamera. Tapi harap korang faham. Gaut-gaut. Alright, that's all for today. Hopefully you guys subscribe and like, follow, comment semualah. Thank you so much. Okay, korang make it out. Bye-bye. Whoa, whoa.